பெண்குரு ஜன்சி நாயகி சிங்கலி ஹலோ ரொனால்டோ உன் மெஸ்ஸி கும்பாபுர் கிரு பல கல்லங்க பிரதை அம்பத் கம் தம் இருக்கு நோக்கர் சாஞ்சோ கச்சின கை ரஸ்லிங் கிளி இ பஹாக்னி சி சி ஆர் சி கலம் இக குபோர் பன்னாக்லி ரொனால்டோ உன் சச்சிம் பன் தாக்னி கச்சின கை கதா க சௌத்ரிக் புனாய் டஃபும்ப பட் ஹாகதே கச்சின கை அன்னாக்ல ரொனால்டோ சமீக் மட் ஹாரன் கரு ஜான்சினா பட் யாகதே கச்சின கை லப்பலோ ரோ போ சவுதி அரேபியா Kat kom gaji itu cingkir lap saya kepada per anak Amerika. Ambak ketika cing persiang cingkir WWE pun warai Ronaldo sekitar business ke cingkir. Kade hadir menakilin kali ke Amerika. Kalau warai Messi sekitar lagi ke cingkir. Kom ta amban kenti upat saya kecil lagi wrestling sekitar kecaka. Menakilin ke borpenya cingkir WWE. Ki ibu Ronaldo. Udah ibu real neta selebriti sebab yang eh amban kenti ucu ketika kecil lagi ke cingkir. Komta nakalin ke jongki kelapa lah ya kelapa tak kebuar mana kini kisi ya pelada bahagia sauterik Ronaldo on sami kemar harga John Cena membaru warla kini ke kebuar 4 jam lah setiap penting na hari lah subah membahkan ni kan salam baik ke bahasa Komta hadir bagi tak kebuar kelapa viral bahagia social media lah ihiru bahan nakalin kelapa tak kebuar kelapa lah ihiru ya kau kecingkeran hak bahan nakalin ke jongki kelapa kelin o John Cena membayana unjian lau lai Ronaldo lah ni lai Messi ubarang sudah biru pun yorai ke World Cup menakan di kebarang sudam komentar nak kelihatan John Cena ulang membalas nak kelihatan John Haban Jet lanin Haban Shim yo winning star player jangka pertai baru bawa pernah nam hero nak kelihatan John Jet pe Ronaldo komentar hang ne langsung tu syai bagi ni kita kitchen bahag tak saudara John Cena pun sami kemat harang Ronaldo kobleshwan.